virus tu boleh juga dijumpai dalam urine, and kalau lelaki memang boleh berada dalam semen, air mani, sampai around 6 bulan. So which means selain daripada kena gigit oleh nyamuk yang dijangkiti oleh Zika virus, seseorang tu boleh transmit secara sexually. Selepas ujian ultra PCR dijalankan di hospital tertentu, apabila result dia keluar sebagai detected, hospital tersebut perlu menghantar kepada IMR, unit virologi IMR, disebabkan kita adalah makmal rujukan virologi untuk Malaysia. Wolbachia adalah sejenis bakteria di mana didapati dalam 60% serangga-serangga. Tetapi bila kita menginjekkan microinjection Wolbachia ni ke dalam Aedes aegypti, virus, dengue, Zika, cikungunya akan terencat pembiakannya. So nyamuk ni adalah selamat. Di Malaysia, projek ini bermula pada bulan Jun 2016. Kami membelajar teknik-teknik bagaimana hendak membiakkan nyamuk ini secara besar-besaran. Sebab apa yang hendak dilepaskan di lapangan ialah nyamuk jantan dan juga betina. Ini memang terhad di benua Afrika saja dan bilangan strain itu memang sikit berbanding dengan Asian lineage. Memang lebih banyak strain lah. So di dalam Asian lineage ini, asal usulnya, interestingly, asalnya wujud daripada strain di Malaysia pada 1966. Mengandung bila terkena penyakit Zika pada trimester pertama, peluang anak dia mendapat microcephaly lebih tinggi dalam lingkungan 1-13%. Dalam Malaysia ini ada 7 kes, daripada 7 kes ini ada 2 orang ibu yang mengandung. Memang kita sedang follow up that ibu mengandung sampai mereka melahirkan anak dan tahu sama ada ada tak apa-apa kesan kepada bayi.
nyamuk yang berwolbachia ini apabila dia gigit manusia yang menghidap penyakit Zika misalnya, virus Zika tidak boleh membiak dalam nyamuk ini. Nyamuk Aedes aegypti. So, dia terencat. Pembiakan dia terencat. Apabila nyamuk yang sama menggigit seorang yang lain, dia tidak dapat membawa penyakit ini kepada orang-orang lain. Daripada kajian-kajian di negara-negara lainnya seperti Australia, mereka dapat melihat kesan selepas nyamuk dilepaskan dalam masa 15 minggu. Di mana 90% populasi Aedes aegypti telah dijangkiti dengan bakteria Wolbachia. Saya sangat terharu dengan komitmen, dengan iltizam semua pakar-pakar yang ada di sini. Sebab mereka bekerja tak kira masa. Kami berharap penemuan ini dan kajian yang sedang dijalani akan memberi satu nafas baru dalam mengawal penyakit dengue, penyakit Zika, penyakit virus yang disebabkan oleh nyamuk yang sama.